Saya Khairi Fitri di Banyus. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita hari ini. Aktivis sosial Marina Mahathir menganggap filem Mahathir The Journey sebagai memalukan dan turut menyatakan bahawa projek filem tersebut tidak pernah mendapat sebarang pengesahan daripada keluarganya. Anak sulung kepada Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad itu tampil mengatakan bahawa beliau dan ahli keluarga yang lain tidak mengetahui mengenai filem berkenaan. Menerusi ciapan Twitternya pada Selasa lalu, Marina berkata beliau hanya mengetahui kewujudan wataknya dalam filem berkenaan melalui media. Sementara itu, penerbit Reliance Media Group Sendirian Berhad, Yusof Kelana berkata, projek filem Mahathir The Journey akan tetap diteruskan meskipun tidak menerima persetujuan daripada mana-mana watak yang terlibat. Yusof berkata pihaknya telah mendapatkan kebenaran daripada pejabat Perdana Menteri PMO dan akan menghantar surat rasmi kepada semua watak tersebut dalam masa terdekat. Menurut Yusof, pihaknya telah memulakan projek filem berkenaan hampir 7 bulan lalu. Malah skrip filem tersebut telah melalui proses rombakan sebanyak 12 kali sebelum mendapat kelulusan 100% daripada PMO. Mengulas mengenai kenyataan Marina, Yusof berkata filem tersebut mengangkat perjuangan Dr. Mahathir. Malah watak Marina sangat diperlukan kerana beliau merupakan sebahagian keluarga tokoh politik tersebut. Yusof turut menyatakan bahawa filem berkenaan merupakan kisah sebenar mengenai Tun Mahathir. Justru itu, kesemua watak, jalan cerita, skrip dan lokasi adalah sama dan tidak akan diubah. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan kepada kami dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.